ค
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy.
โ
Lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe, like, dan komen.
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy!
เ
เ
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy.
จ้ะ
เ
เ
Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe, like, dan komen.
เ
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy.
เ
lupa subscribe. Jangan lupa subscribe, like, dan komen ya.
เ
Ito
lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe, like, dan komen.
เ
Lagi,
Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe, like, dan komen ya guys.
เ
เ
เ
เ
Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe, like, dan komen ya guys.
Thank you.
Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe, like, dan komen ya.
like dan komen, subscribe. Uhuy.
subscribe. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe, like, dan komen.
Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe, like, dan komen ya guys.
comment, subscribe. Uhuy!
Jangan lupa like dan komen, subscribe.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe, like, dan komen ya.
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy.
Tekmit. Tekmit.
Lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe, like, dan komen.
Jangan lupa like dan komen, subscribe. Uhuy.
Thank you.
Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe, like, dan komen.
เ
Bye.